Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat petang Isnin hari ini. Okey, apa khabar semua? Sihat? Terima kasih kerana setia menunggu sesi live sharing Siti satu hari satu jam. Okey, bantu Siti komen, line, jelas tak jelas? Suara jelas tak? Bantu Siti share untuk ramai lagi orang yang apa lebih tahu belanja Siti like serta belanja Siti love. Okey. sebelum tu hari ni mudah-mudahan kelas kita didoakanlah kan, semoga dipermudahkan segala urusan hari ni. Supaya line jalan lancar, line ada dengan jelas dan lancar kan. Tanpa membuang masa, hari ni Siti nak sharing sambungan semalam. Semalam tak sempat nak jahit sebab ada ada apa masalah teknikal daripada segi line. Hari ni Siti nak sharing cara macam mana Siti nak jahit. Okey. Jom kita tengok. Ni yang semalam punya baju. Kan? Okey, kita dah potong semalam macam gini jadi rupanya. Ini bahagian depan, ini bahagian belakang. Okey, bahagian belakang. Sebab kenapa belakang tak ada garisan? Sebab semalam Siti lipat, Siti tekapkan terus. Sebelum kita nak cantum bahu dulu, step yang pertama kena cantum bahu. Sebelum cantum bahu, pastikan kita punya garisan lipatan ni kena tepat. Bahagian depan bahu dengan maksudnya bahagian depan dengan belakang. Lipatan ni lah, lipatan baju ni mesti kena tepat. Kita gosokkan dulu dapatkan garisan lipatan. Okey, bantu Siti share, bantu Siti like, belanja Siti lah banyak-banyak. Okey. Ni bahagian depan, ni bahagian belakang. Kita gosok dulu, samakan dia supaya nanti bila kita nak cantum bahagian leher nanti dia tak ada masalah lah. Okey. Boleh ajak kawan-kawan, rakan-rakan, sahabat-sahabat sekalian untuk join sesi live Siti. Okey, lepas tu kita dah iron, dapatkan garisan lipatan. Jadi kita temukan bahagian depan dengan bahagian belakang. Cantumkan dia, kita nak jahit tegak dulu. Jom kita jahit. Pastikan lipatan ni kan, depan dengan belakang akan tepat. Jom kita cantum. Kita cantum bahagian bahu dengan tangan ni lah, daripada hujung sana sampai hujung sini. Terima kasih siapa yang like. Terima kasih siapa yang share. Terima kasih siapa yang belanja le banyak-banyak. Kita jahit setengah inci ke 3/4 dia kan. Okay, bantu Siti, suara jelas tak? Gambar dengan line jelas tak? Bila kita jahit, kita kena tarik supaya dia tak berkedut-kedut. Okay. Lepas tu, bila kita dah jahit ni, cantum ni, kita nak jahit tepi. Jahit tepi sekali sekali jalan. Dia akan jadi macam ni lah. Belum lagi, kena jahit tepi dulu. Kita jahit tepi dulu. Kita jahit tepi yang kita cantum tadi, bahagian bahu serta tangan tadi ni kan. Kita jahit sekali kan. Sebab baju ni dia tegak je terus rata. Dia ada step lain pula yang kena potong bahu tu, itu lain pula caranya.
Ini Siti share cara mudahlah, maksudnya untuk yang orang baru pun boleh boleh buat. Gitu. Lepas tu kita jahit dinding kasih. Kita jahit dinding kasih. Kita bukakan lipatan ni, bukakan dia punya apa? Yang garis, yang kita jahit tadi ni, kita kembangkan dia. Dia ada bahagian depan dan bahagian belakang kan? Okey, pastikan basi basi jahitan ni menghala ke belakang kita nak dinding kasih. Ni bahagian depan, ni bahagian belakang. Macam ni eh. Okey. Basi ni menghala ke bahagian belakang. Jadi kita jahit dinding kasih dalam suku inci lah untuk nak dapatkan apa? Cantik garisan apa? Garisan papat, macam orang kata papan bahu lah gitu. Tapi ini bukan papan bahu. Kita nak dapatkan cantik. Okay. Kalau tak nak jahit dinding kasih pun boleh. Ini ikut cita rasa. Tapi kita nak nampak dia punya, nampaklah satu baju ni ada design sikit lah kan. Walaupun dia simple, tapi dia ada design sikit. Kalau nak cantik lagi, tindih lagi sekali. Maksudnya double lah dia punya tindih kasih tu. Nampakkan satu design eh. Ini kreativiti masing-masing lah kan. Bantu Siti share, bantu Siti like. Belanja Siti lah banyak-banyak. Okey, dah siap ni. Jom kita gosok. Kita kemaskan dia. Dia akan belakang jadi macam ni lah. Okey, jom. Bantu Siti. Kita gosok bahagian kena pakai iron board. Kita tak boleh gosok bahagian keras ni eh. Nanti dia ada kesan lain. Tak cantik. Bahagian permukaan belakang. Maksudnya bahagian dalam dia akan jadi macam ni lah. Okey. Kalau tak nak jahit macam ni pun tak apa. Jadi Siti saja nak buat dia punya tu, nak ada design sikit kan. Okey. Lepas tu kita lipat semula. Gitu. Dia akan jadi macam ni lah. Ni bahagian belakang, ni bahagian depan kan. Kita fokus bahagian depan. Okey. Okey, boleh nampak? Nampak eh? Okey, baru kita fokus kepada leher. Semalam kita nak dapatkan bukaan leher ni ataupun garisan leher, keliling leher, semalam dah campur basi dalam 14. Kita bahagi dengan 6. Dapat 2.3. Okey. Untuk yang labuh. Labuh leher bahagian depan. Keliling leher 14. Bahagi dengan 4.5. Jadi 3.1. Maksudnya 3.1 eh. 3.1 kat sini. Maksudnya daripada garisan ni eh. 3.1 leher depan. Leher belakang pula, keliling leher 12 tambah 2, 14 keliling leher kita dah tambah basi. Kita bahagi dengan 20 untuk bahagian belakang, formula leher belakang. Okey, 14 bahagi 20 sama dengan 0.7. 0.7 kat sini lah. Okey, jom kita temukan. Temukan bahagian depan macam ni. Bulatkan dia. Kalau dia berbucu nanti kita bulatkan. Lepas tu bahagian belakang macam ni. Okey.
Okay. Ini formula leher, leher bulan. Kita boleh, ini kita bentukkan sikit, bulatkan dia. Okey, gitu. So, kita ukur, dapat tak? 14 inci. Maksudnya 14 inci tu kita bahagi 2. Okey, dapat 27, 14 kan? Okey, keliling leher. Lepas tu, baru kita nak buat apa? Kita potong dia, sorry. Kita potong basi dia dalam suku inci, eh. Basi leher. Okey, sebelum kita potong, kita kena pastikan. Kita ambil peniti. Kita nak tahu bahagian leher sebelah depan dengan belakang ni sama tak dia punya garisan ni. Takut nanti dia akan lari. Okey, sama eh. Ambil peniti. Ini bahaya, kadang-kadang kalau kita pakai dia akan sengit. Kalau kita tak perhatikan, kalau kita main potong je kan, kalau kita tak perhatikan tengok belakang ni, dia akan sengit, dia tak sama. Okey. Jom kita potong basi. Kalau dah okey, kita potong basi ya. Suku inci basi dia. Okey. Depan dah potong, belakang dah potong. Lepas tu kita nak buat untuk bahagian depan tu kita ada nak buat yang berdesain sikit. Kita pakai kain gam salina eh. Ini kita ketepikan dulu. Kita bentukkan dekat gam salina. Tak apa, mana yang tak nampak, tak dapat bayangkan, layan je dulu tengok kan. Nanti dah siap ni dia akan faham. Okey. Kita nak buat dia punya design tu, kita dapatkan ukuran, maksudnya ukuran labuh ni, belahan dia ni, saya nak buat 6 inci. Jadi kita kena ambil dekat kain gam ni, kain salina ni 6 inci labuh eh. Labuh 6 inci, lebar dia siap nanti akan jadi 1.5. Dia bahagi 2 kain gam ni. Tak apa, tengok dulu eh. Okey, kain gam ni kena ambil 4 inci lebar. Labuh 6 inci, lebar 4 inci. Ini saya potong dulu. Saya tunjuk baru. Okay, arah kain gam ni maksudnya yang tak kilat bahagian atas, yang kilat bahagian gam ni sebelah bawah. Jadi kita tanda bahagian tak kilat ni lah. Ira kain gam kita nampak macam memanjang-memanjang ni kan. Kita jangan melintang macam gini kita ambil. Gitu. Nanti dia bila kita pasang baju dekat baju dia tak kembang. Gitu. Okey. Kita tanda 4 inci lah. 4 inci untuk dapat 2 keping. 2 keping apa? 2 keping ni, 2 keping kain gam ni lah kita nak buat. Labuh dia 6 inci. Boleh faham eh? Okey, tengok dulu. Siapa yang tak faham tengok dulu. Okey, kita potong. Lebar 2 inci, lebar sini pun 2 inci. 2 inci, 2 inci, panjang ni, 6 inci. Ukur balik semula takut nanti dia tak sama. Okey. So kita potong. Bantu Siti like, bantu Siti komen, share, jelas tak jelas line dan belanja le banyak-banyak. Okey macam ni eh. Jadi kita dapatkan 2 keping kain gam ni. Lepas tu kita ambil kain perca. Siti nak dia punya bahagian depan tu ada bercorak sikit. Okay. Okay, kita ambil yang bahagian sini eh. Ini kena kreativiti lah. Maksudnya kita gosok dulu. Design ni nak kena pandai-pandai kreatif. Maksudnya kita fikir dulu. Sekejap eh.
Siti nak kena tanda bahagi 2. Ni 2 inci, kita tanda 1 inci kat mana. 2 inci ni bahagi 2 lah. Dapatkan garisan tengah 1 inci. Ha, ini pun sama. Kita gariskan. Okey, part leher ni lah dia agak rumit sikit. Lepas tu baru kita gosok. Okey, pastikan dia punya dia punya apa? Line-line ni kan kena bahagi sama rata sebab kita nak nak buat dia ini Siti nak letak bahagian depan. Nak letak bahagian depan kan? Yang ini bahagian tengah. Yang ini dia punya ni pastikan dia punya jarak antara corak ni dia akan sama eh. Jangan lari. Kita gosok. Nanti baru dapat gambaran. Okay. Bantu Siti like. Belanja Siti love. Okay, ini pun samalah. Pastikan kita jangan letak sengit tau sebab tu kita kena garis 1 inci ni. Bila kita garis 1 inci ni, kita akan nampak lah dia punya jarak lebar ni kan. Maksudnya sini ke sini, sini ke sini kan. Kita nampak kan. Okay. Dia akan sama. Apa Siti nak buat ni eh? Tak apa. Kita gosok dulu. Okey, dah lekat. Baru kita gunting. Gunting ngam-ngam ikut kain gam ni eh, tak ada basi. Bismillahirrahmanirrahim. Bantu Siti, line jelas. Jelas tak line? Gambar ni tak? Pecah-pecah tak? Harap-harap hari ni line jelas, dipermudahkan segala urusan. Ini kita potong. Okey, dia akan 2 keping lah. Dia akan ada kiri, ada kanan. Lepas tu, kita gosok. Kita lipat. Kita gosok. Ini pun kita lipat. Kita gosok. Ini boleh buat baju perempuan pun boleh kan. Dulu waktu Siti ambil tempahan, Siti rajin buat leher macam ni. Ramai permintaan. Okay, nanti kita nak cantum macam tu. Ha, dah dapat bayangkan tak? Lepas tu kita nak jahit, nak cantumkan eh. Kita buka balik yang kita gosok tadi ni. Okay. Jadinya kita nak cantum eh. Kita nak cantum. Contohnya tadi kita nak buka, maksudnya belahan kita tandakan siap-siap belahan untuk kita nak turun apa belahan tengah tu kan, belahan tengah tu untuk anak Siti 3.5 inci, 3.5 untuk budak lah kan, 3.5 kalau 4 kalau 4 dewasa, 3.5 untuk budak. Kita tanda 3.5 daripada atas sampai 3.5, 3.5 campur suku, 3 suku lah. Nanti basi jahitan kan. Basi jahitan sini suku inci. Jangan lupa. Jadi, kita tanda basi jahitan suku inci. Lepas tu 3.5. Daripada 3.5 ni, kita nak jahit cantumkan. Jom tengok. Jahit dulu. Kita jahit daripada bawah eh. Ini atas ni kena samakan. Maksudnya hujung ni kan, ni yang bahagian atas. Kena samakan dia. Kena ratakan. Ataupun, okay. Ini dia tak rata, nanti kita potong. Yang mana tak rata tu. Okay. Jom kita jahit. Bismillahirrahmanirrahim. Tindih apa? Tak ada tindih. Apa yang tindih? Jahit, maksudnya timpa kan? Benda yang sama tadi ni, ada 2 keping kan, kiri dengan kanan. Kita cantumkan dia, temukan dia, timpa kan?
Untuk orang yang baru, dia akan ni sikit. Dia agak rumit sikit lah bahagian part ni. Tapi Siti suka. Cantik dia punya tu hasil dia. Pattern ni. Pastikan bila kita ni, kita kena tengok. Garisan yang kita lipat tadi ni kan, mereka bertemu sini. Kita jangan macam gini. Tak nak dia kena tak tepat. Macam mana kita nak tahu? Okey, kita kena tengok-tengok dulu sebelum kita jahit. Ataupun ambil peniti. Tandakan. Gitu. Nampak tak? Pakai peniti kan? Gitu. Jom kita jahit sampai dekat 3.5 ni. Kita matikan. Jom kita gosok semula. Duduk. Bangun duduk, bangun duduk. Kena gosok. Ini kita kena gosok pada lapik apa, lembut. Benda yang lembut eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bantu City Light. Belanja City Love. Okey. Yang terlebih-terlebih tadi ni kita potong dulu. Lepas tu kita nak kemaskan. Maksudnya kita kena matikan jahitan. Jahit, jahit, jahit. Nanti dia taklah terbuka, terbuka kan? Jom. Sekejap eh. Ada gangguan tak? Maksudnya jelas tak? Line okey? Lepas tu kita jahit satu tapak eh. Nampak eh? Okey, pusing. Tengah pegang telefon, tengah jahit ni. Sekejap. Sebab ada gangguan sikit. Boleh eh? Bantu Siti. Okey. Dia akan jadi macam ni lah. Bila kita dah jahit. Nampak eh? Tangan sebelah, sebelah lagi jahit. Membantu adjustkan line sekejap. Jom. Lepas tu kita gosok eh. Okay. Ini kita dah siap, maksudnya panggil apa, lapik leher ni dah siap. Bahagian depan, kita nak cantum pada baju. Okey, kita letak dulu sini. Sekejap, saya letak. Nampak tak eh? Maaf eh. Kalau nampak, bagi tahu, jelas. Kena manual. Okey. Bahagian leher ni, bahagian leher ni. Okey. Jelas tak suara saya? Line terputus tak? Okey, dah line clear. Lepas tu kita fokus pada bahagian depan eh. Kita dah potong leher depan. Ini kita lapik leher ni kita dah siap. Okey, yang ini dia siap 1 inci. Kita nak maksudnya lebar mentah dia ke sini 1 inci. Jadi kita nak dapatkan 3/4. Okey, jarak sini ke sini 3/4, sini ke sini 3/4. Jadinya siap dalam 1.5. 3/4 campur 3/4 1.5 lah. Jadi kita nak potong pada sini. Nak potong pada kain gam ni. Kain sorry pada badan baju. Kita tanda 3/4. Maksudnya ukuran siap tadilah. 3/4. Panjang dia 6 inci. Ni pun tanda 6 inci juga. Okey. Lepas tu kita nak potong yang dalam ni, kita kena tanda daripada 3/4 ni, maksudnya 3/4 ni kan, garisan 3/4 ni suku inci.
suku inci. Tanda suku, tanda suku, tanda suku. Suku inci. Bahagian bawah ni pun naikkan suku inci. Jadi kita macam inilah. Okey, dia akan jadi macam ni. Lepas tu, kenapa suku inci? Sebab nanti kita nak cantum sini pun suku inci, sini pun suku inci. Kita potong. Kita potong kat sini eh. Okey, bantu Siti. Line jelas eh. Lepas tu kita potong. Menyirung. Betul-betul dekat bucu ni. Jangan terlebih, jangan terkurang. Nampak tak? Kan? Supaya nanti kita nak lekatkan, nak cantumkan dia. Okey, jom. Jom. Kita jahit. Kita cantumkan dia. Cara nak cantumkan dia, kita buka macam ni. Yang ini kita balikkan. Macam ni lah. Ni ni, kita jahit sampai hujung ni. Sampai bucu ni. Jom kita jahit. Tak macam ni eh. Okey, ni suku inci. Kita jahit suku inci. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak ni pin dululah, pin kan. Takut nanti dia tak sama kan. Jahit sampai poi sini. Temukan kat sini. Ini kena pakai manual. Nanti terbabas. Lepas tu, kita kena jahit keliling dia. Macam ni eh. Kan tadi macam ni kan. Kita jahit daripada atas, surung bawah. Daripada bawah ke tepi, ke apa, ke kiri ke kanan ni kan. Ha, okay, pastikan dia punya bucu ni. Sebab tu kita kena potong bucu. Supaya dia tak ni. Ini kena bahagian belakang. Sebab nanti dia akan nampak berlubang ke apa kan. Ni betul-betul kat bucu ni eh. Yang bucu belahan ni eh. Risau takut terbabas. Okay. Hasil dia macam ini. Lepas tu, pusing daripada bawah ke atas. Dia jangan atas ke bawah, nanti dia akan gelembung. Daripada bawah ni ke atas. Maksudnya, nak senang. Kan? Kita tarik sikit berpucu ni. Belah ni kekuk sikit lah. Kan? Nampak tak? Apa, nanti boleh tengok banyak kali dia punya cara ni. Dah siap live nanti kan? Ha, tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Dia akan jadi macam ni lah.
motor nanti. Belakang dia akan jadi macam ni. Depan dia akan jadi macam ni. Nampak sesuatu. Okey, dapat macam gini. Lepas tu kita jahit tepi yang kita jahit ni kan. Yang kita ni. Kita kemaskan dengan jahit tepi. Jom. Bantu Siti belanja light, belanja love. Kita jahit tepi macam ni eh. Jangan macam ni. Takut nanti dia akan kita tak perasan kita terjahit bahagian depan. Hari ni slow sikit. Okay. Pastikan kita jahit tepi tu jangan sampai kita terjahit badan lah. Okay, boleh eh? Dah jahit ni, lepas tu kita nak kemaskan, nak tindih kasih. Sekejap. Jom kita tindih kasih. Untuk tindih kasih ni sebenarnya kita nak matikan lipatan ke ni kan. Okay. Maksudnya CP-CP eh, tindih kasih. CP-CP nanti kita nak doublekan lagi. Mana cantik CP-CP. Sebab ini basi halus CP-CP lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dah lama tak buat. Dia agak gelembung sikit kat sini kan. Lepas tu biar gelembung tu kita kena ni. Tangan kita ni, jari kita ni kita kena kembangkan dia supaya dia tak gelembung. Okay. Kita nak kemaskan dia. Okey. Nanti petang saya akan postkan hasil dah siap pakai eh. Gambar baju ni. Okey, dah siap. Lepas tu kita jahit lagi sekali sebab nak dapatkan hiasan yang cantik. Kita jahit double lah. Kita kasih ni. Ini boleh cuba dulu pada temperature ke kan? Supaya apa orang kata kita boleh mahir. Ini pun part-part kritikal juga ni. Okey, dia berkedut sikit. Dia terlipat. Kalau baju perempuan buat labuh sikit. Maksudnya untuk yang nak buat hiasan ni, dia cantik kain baju dia plain. Dia punya yang ini bercorak-corak ke, kita pulanglah kan. Lepas tu dia punya ni apa, dia punya kain gam ni biar panjang sikit. Jadi yang dekat sini dia boleh, kita boleh hias butang-butang. Kan? Butang hiasan. Macam baju budak lelaki tak ya kan. Dia akan jadi macam nilah. Nanti kita gosok dia kan ni. Nampak tak? Jadi macam tu. Jom kita gosok, kemaskan dia. Lepas tu kita jahit tepi. Kita cantumkan keliling badan. Tak apa, boleh cuba. Lepas tu yang keliling leher ni saya nak kemas pakai kun je. Dia kata nampak sikit lah. Kalau kat baju apa, baju jalur kesannya kat sini. Ini kena hati-hati kan. Inilah kesannya kalau kita tak hati-hati. Dia akan zrek sikit kan. Gitu. Nampak tak? Jom kita nak
nak potong lapik leher. Maksudnya lapik leher pula untuk kul leher. Sorry eh. Tersasul je hari ni. Okey. Sekejap hari ni saya laju sikit lah. Sekejap. Leher. Kun leher tadi 14 kan? Keliling 14. Okey. Okey, kita potong lebar dia 1 inci pun tak apa. Potong dulu 1 inci. Lepas tu nanti kita... Lebih tu nanti kita potong. Biar terlebih jangan terkurang. Dia 14. 15 lebih. Okey, ada basi. Jom kita jahit. Line jelas eh? Ini kita, ini dia macam terlebih sikit kan? Okey, tak apa. Ni sikit je, dia tak ada masalah. Oh, nampak juga dia ni kan? Itu kalau apa? Kalau... Kain berjalur dia akan nampak kan. Sini dengan sini yang nampak perbezaan. Jadi kita boleh belajar kat situ. Ini kena hati-hati jugalah. Nak kena tepat. Kita jahit dalam suku inci. Jahit yang kita tanda ni eh. Jarak basi ni suku inci. Bismillahirrahmanirrahim. Nak pantas sikit. Besok kan Raya Haji kan. Siapa dah masak? Buah-buah sikit. Ni senyap je kan. Siapa dah masak? Ke nak fokus saya jahit? Tengok. Minta maaf saya ambil masa sikit. Suku inci eh keliling. Jahit suku inci. Okey. Lepas tu kita apa snap. Maksudnya potong. Racik halus. Kalau tak racik halus nanti dia tak apa orang kata. Kita nak lipat tu di bahagian lengkungan ni kan, dia susah sikit. Nanti dia akan berkedut. Okay, bantu Siti, belanja like, belanja komen, belanja komen eh. Okay. So kita kemaskan dia. Boleh faham tak sakat ni? Kita lipat dalam suku inci, ke setengah inci ke pun boleh. Kita lipat. So kita jahit. Basi yang kita cantuman dia sebelah atas eh. Basi ni menghala ke atas. Okey. Bismillah. Terima kasih eh. Dalam suku inci. Esok cuti ada live ke? InsyaAllah tengok rasanya. Nanti saya kita bagi tahu rasanya kita buatlah sembang-sembang santai kot. Saya akan kongsi tip je besok. Saya tak buat berjahit.
saya kongsi tip macam mana kita nak tahu apa. Saya terangkanlah nanti besok saya isi-isi apa poin-poin penting. Kalau free, bolehlah join besok. Besok kan kita kan tak ke mana kan, raya duduk rumah je kan. Jadi kita ni kita potong. Lepas tu nanti yang basi lebih ni, yang ini kan kita kena kemaskan potong. Sekejap eh, gunting tak tajam ni dah. Situ lah. Sikit lagi dah nak siap. Ni eh, kita potong basi yang lebih ni eh. Jangan kita tergunting apa? Tergunting baju pula kan? Kan berlubang pula baju kita tu. Hati-hati eh. Bismillahirrahmanirrahim. Langkah sama macam ni. Sebab kadang-kadang kalau gunting tajam tu kita tak perasan kan nak cepat. Azrap. Okay. Lepas tu kita kemaskan. Lipat basis 1 inci. Lipat macam tu. Kita jahit dalam 10 inci ke 3 hun ke kan. Ni kena buat bagi sama rata, besar bulatan dia tu kan sama. Okey, bahagian yang lengkungan-lengkungan ni kan macam berkedut kan, agak-agak nak kedut. Turun jarum kat tapak, kita adjust. Sebab yang membuatkan kedut, kita nak kena pandai balancekan tapak. Tapak dengan ni inilah, kalau kita terus jahit kan bagi lengkungan ni, dia akan kelembung. Macam gini, angkat tapak, adjust, angkat tapak sikit, adjust. Supaya dia tak gelembung eh. Kalau mesin portable tu, dia tak kena ni sikit lah. Kan kita ada mesin nak angkat tapak tu kan. Turun dulu jarum, angkat tapak, adjust. Macam mesin high speed ni, dia angkat tapak dia bahagian kena kat lutut je. Okay. Sebenarnya ada hikmah juga semalam kan. Hari ni kita dapat belajar lagi detail. Okey, dah siap. Bahagian leher. Lepas tu nanti kita gosok. Jomlah gosok siap-siap nanti tak payah dah ni. Beranjaknya berlubang. Okey. Kalau dia macam gelombang-gelombang apa, macam tadi kedut-kedut, jangan risau. Nanti kita gosok, kita kena pakai air, yang air duap kan. Nanti dia hilang dia punya lipatan-lipatan gosok tu. Yang kedut-kedut tu kan. Okey. Macam gini kan, nanti kita gosok. Okey, dah siap. Jom kita cantum. Nak cantum dia bahagian dalam lah. Okey, kita cantum dulu baru kita jat-jat tepi. Oh, sebelum nak cantum tu kita kena gosok dulu bahagian tangan supaya nanti dia lipatan pasti tangan.
1 inci kan. Okey, teknik saya kita lipat 1 inci, kita lipat suku. So kita lipat 1 inci. Ni macam teknik hujung lengan baju Melayu. Kita lipat suku. Kita lipat 1 inci. Baru kita cantum sisi kiri dengan naik dengan kanan. Okey, cantum. Lepas tu kita temukanlah yang supaya nanti kita nak lipat nanti senang kan, yang lipatan basi kita lipat tadi tu, kita dah gosok tadi tu, kita temukan macam tu supaya nanti senang kita nak jahit. Jahit kelim dalam 1/2 inci. Semalam kat sini kan 3.5 kan. Dalam 4-3 suku. Cantum kiri kanan. Okay, sorry Allah, hai ada je halangan. Cantum sebab tangan sebelah. Saya letak dulu Nampak tak? Nampak tak? Siapa kau? Apa tak ni ke? Okay. Cantum. Lima inci Saya tanda. Sekejap, nak siap dah ni. Lepas tu kita jahit tepi. Jahit tepi sini, kiri dengan kanan. Jom kita jahit tepi. Jahit tepi sekalikan dia je. Ini kita lipat dulu macam tu. Kenapa berbulu? Okey, kalau kita jahit tepi berbulu, maksudnya jarum apa, kita punya pisau jahit tepi tu dah tumpul. Kan nampak buah ni taklah pula. Macam tadi berbulu kan ni. Jahit tepi kita, jarum pisau tu dah tumpul. Okey, nanti kita gunting sikit. Sebab nanti kita nak kemaskan kan. Macam gitu kan, nak buka.
Sini pun sama. Jom. Kita kemaskan bahagian bawah. Belahan tepi ni kita kemaskan ni. Macam kita buat teknik apa yang sarung bantal panjang. Sarung bantal peluk tu kan. Kita lipat setengah. Lipat setengah, lipat setengah. Okay. Kita lipat berbucu sikit. Lipat berbucu sikit supaya dekat sini nampaklah kemak apa kata dia tak berbulu kan. Sekejap eh tengok. Akan jadi macam ni lah. Kejap-kejap pak-pak kat kritikal ni. Faham eh semua? Nampak kan saya tak ni saya nak cepat. Tak boleh nak apa? Cakap-cakap, cik. Nanti saya sempat saya baca komen eh. Bantu Siti like, belanja love. Okey, belanja like, belanja love. Lepas tu belanja like dengan love je lah. Okey, boleh tag kawan-kawan yang mana yang ingin tahu kan. Boleh dapat manfaat sekali kan. Kawan-kawan yang lain boleh dapat manfaat sekali. Okey, dah siap. Lepas tu kita nak kemaskan bahagian bawah baju, kelim bawah baju ni. Oh, jap. Itu sat dulu. Settlekan sini dulu. Okey, lepas tu dia punya basi dia kat sini kan. 1 inci kita tanda sini. Nanti bila kita lipat, tak adalah dia orang kata apa? Kita ambil macam ni. Tak adalah panjang pendek sebelah sengit kan. Okey, jom. Ini kita kelim halus dulu. Sipi-sipi. Lepas tu kita ni. Biasa bahagian yang lengkungan ni kena buat macam gini baru senang. Bahagian bawah lengkungan tu kan kena jahit dulu sipi-sipi. Lipatan pertama tu kena jahit dulu. Baru kita timpa. Lipatan kedua tu timpa ikut jahitan yang pertama tu lah. Okey, bantu Siti. Belanja love. Belanja light. Okey, ini kalau nak kemaskan pun boleh juga. Supaya dia tak berlubang kan. Okey. Baju lelaki dia ada, dia memang ada rumit sikit lah kan. Kita nak dapatkan kekemasan. Baju lelaki kalau kalau kita tak jaga betul-betul jahitan tu nanti dia akan nampak kesan dia kan. Nanti Siti ni.
warna hitam ni nampak kan? Ha, itu dia punya kesan dia lah. Kalau baju perempuan dia, dia tersorok sikit. Baju lelaki ni dia nampak betul-betul. Dia nampak kesan jahitan. Sengit ke tak sengit ke dia nampak. Okay. Sekejap ambil masa sikit. Boring tak? Boring tak? Ini. Bawah dah siap. Lepas tu kemaskan tangan pula. Tangan terbalikkan arah luar. Ha, gitu. Nanti kita siap baru kita gosok. Waktu fungsinya kita kena gosok dulu kan. Kalau tak kita susah kan. Sebelah pula. Okey. Sikit lagi dah nak siap. Alhamdulillah. Okey, siap. Jom kita gosok. Lepas tu dah gosok dah siap lah. Nanti dah siap nanti. Hasilnya nanti kita tunjuk eh. Okey, jom kita gosok. Balikkan. Macam ni. Okay, baju perempuan pun boleh juga nak buat macam gini kan. Semula boleh baju. Tapi buat baju ni tak kena ikut ukuran lah kan. Ukuran masing-masing. Hasilnya macam ni.
Lepas tu semalam ada orang tanya kalau ukuran lelaki apa badan badan besar, contohnya ukuran dewasa pun boleh juga ikut formula ni. Tapi ikut ukuran badan lah. Gitu, dah siap dah. Hasilnya. Macam itulah, nanti kalau kat sini kalau tak nak tak butang pun tak apa, butang ketip kan. Butang apa, butang yang hook tu pun boleh juga. Okey, dah siap. Tak, sekejap. Depan ni belakang, ni bahagian depan. Okey. Okey, kejap saya baca komen. Okey, terima kasih siapa yang bersama saya. Terima kasih banyak-banyak. Satu jam juga. Okey. Bantu Siti, siapa ada soalan? Nanti saya mesti baca. Ada soalan tak tadi Nak chat balik Assalamualaikum Elin Nurul. Assalamualaikum, selamat petang. Selamat petang Syida Lutfi. Selamat petang. Cahaya kegembiraan. Love cikgu. Okey, apa? Saya pun love juga kat semua. Bimla Peter, selamat petang. Jam dah lambat. Oh, tak apa, tak apa. Okey, Syida Lutfi, Elin Kiong Lok, jelas hari ni. Terima kasih. William Gin, selamat petang cikgu. Selamat petang. Okey, siapa lagi yang bersama saya? Aida, Kak Aida pun ada. Hai Kak Aida. Selamat petang. Hazlina, Hazwina, Lini Malina. Oh, dapat join ni Kak. Akak tadi akak apa cakap? Akak dah masak ke? Noriza Bakar, assalamualaikum. Sambil masak. Wah, Puan Noriza sambil masak Itulah saya buat petang-petang. Saya kejap lagi baru nak masak. Masak simple-simple je kan, sebab tak ada orang datang. Okey, bantu Siti. Okey. Dapat sesuatu tak? Dapat sesuatu? Bantu dapat sesuatu tak? dah tak ada idea kan? Hari ni slow sikit Sebab puasa kan? Puasa dia lain sikit kan? Okey. Zunaida Samida, kalau baju dewasa apa senyawa budak tu budak apa? Susah tak cikgu? Baju senyawa. Baju apa tu Kak Okey, Nirza Lola. Saya cantik ke Daniel. Okey, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Belanja Love. Sekarang dah pukul 4. Saya tak nak ganggu masa apa? Masa sahabat-sahabat semua. Mungkin sahabat-sahabat. Sahabat-sahabat nak apa? Nak masak ke nak apa ke kan? Okey. Bimla Peter, dapat cikgu. Terima kasih. Sama-sama. Faham mana yang tak faham tu nanti tengok balik kita punya video ni. Tengok balik, lepas tu nanti buatlah pelan-pelan kan. InsyaAllah nanti kalau siapa dah buat, boleh share dekat Telegram hasil-hasilnya. Tak kisahlah baju ni ke, hari ni saya dah 14 hari. 14 hari sesi sharing. Maksudnya 14 pattern lah saya kongsi. Nanti mana-mana yang siapa yang dah buat, bolehlah tak kisahlah dia buat bantal ke, bantal peluk ke, buat leher ke. Terima kasih siapa yang buat leher tu baru-baru ni, dia dah update dekat Telegram. Terima kasih banyak-banyak. Sarung bantal pun ada juga orang update. Terima kasih banyak-banyak, terharu. Leni Marina, dapat sangat sangat cantik, sangat terima kasih. Okey, sama-sama. Lepas tu ni... Cikgu kalau nak masuk grup Telegram macam mana? Okey, nanti saya bagi link Okey, hari ni staff-staff tak ada tengok ni. Semua masing-masing sibuk masak kan. Nanti saya masukkan. Nanti balik saya pakaikan dekat anak saya baju ni, nanti saya sharekan gambar hasil Okey, setakat tu saja. Saya mohon beribu-ribu kemaafan seandainya saya tadi ada gangguan apa benda semua yang mengganggu yang mengganggu sahabat-sahabat semua, minta maaf. Mohon maaf.
Salah silap saya, besok hari raya haji saya pun mohon kemaafan. Sekiranya salah silap saya, saya minta maaf. Okey, saya sudahi. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Hari Arafah hari ini. Besok salam Aidil Adha. Bye.